Hai Cikgu Dia. Hai Cikgu Rakib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf Cikgu Dia. Ya, Cikgu Rakib. Etika batuk Cikgu Dia silap tu. Batuk pun ada etika? Ada. Mari saya tunjuk Cikgu. Etika batuk dan bersin. Pakai penutup mulut dan hidung. Palingkan muka daripada orang lain dan makanan ketika bersin dan batuk. Elakkan pergi ke tempat yang sesak. Jangan kongsi sapu tangan atau tuala dengan orang lain. Tutup hidung dan mulut anda dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Buang tisu ke dalam tong sampah. Elakkan sentuh muka, hidung atau mulut. Hai Cikgu Dia. Buat apa tu? Hai Cikgu Rakib. Ni nak kaji sikit. Nak ajar murid nanti. Nasib baik Cikgu Dia pakai pelitup muka. Inilah etika batuk yang betul. Terima kasih Cikgu Rakib sebab kongsi dengan saya etika batuk yang betul. Tak jadi masalah. Amalkan selalu. Bye. Okay, bye.